Llamo. No la pan pat dua no tiga. Iya, no la pan pat dua no tiga. Ruas jalan Bungku Baho Dopi arah normal. Ya. Nol koma satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. Nih, Pak, terus 0,4 0,5 B1 jembatan 0,6 patok A1 0,7 pas. Nol koma lapan. Nol koma sembilan. Satu koma nol. Satu koma satu B2 jembatan 1,2 B3 1,3 1,4 1,5 1,6 patok B2 patok tadi 1,698 1,8 1,9 B5 jembatan 2,0 2,1 B6 plat 2,2 2,3 2,4 2,5 2,6 patok 3 2,7 0, 2,698 juga tadi 2,8 2,9
B 3,1. B 8 penurunan. 3,2. Tiga koma tiga. Tiga koma empat. Tiga koma lima. Tiga koma enam. Empat. 2,697. 3,8. 3,9. 4,0. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. 4,5. 9 menurunkan. 4,6. 5. 4,677. 4,8. 4,9. 5,0. 10. 5,1. 5,2. 5,3. 5,4. 5,5. 11 jambatan. 22. 5,6 patok. 6 5,677. 5,8. 12. 5,9. 6,0. 6,1. 6,2. 6,3. 6,4.
B13 penurunan 6,5. Patok 6,663. 6,7. 6,8. 6,9. 7,0. B14. 7,1. 7,2. 7,3. 7,4. 7,5. 7,6. Patok 8. 7,650. 7,7. 7,8. 7,9. B15 lubang 8,0. 8,1. 8,2. 8,3. 8,4. 8,5. 8,6. 8,655. 8,7. 8,8. 16. Jembatan. Sembilan koma nol. Sembilan koma satu. Sembilan koma dua. 9,3. 9,4. 9,5. 10, 9,6.
9,7. Sembilan koma lapan. Sembilan koma sembilan. Sepuluh koma nol. Sepuluh koma satu. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Patok. Sepuluh koma tiga lima tujuh. Sepuluh koma empat. Apa ni buat itu? Tengah nampak. Sepuluh koma lima. Sepuluh koma enam. B17 tu bang. Sepuluh koma tujuh. B18 bergelombang. B19 jembatan. 10,8. 10,9. 11,0. B20 material. 11,1 dalam kurung baik. 11,2. 21 jembatan. 11,3 patok. 11,342. 11,4. 11,5. 11,6. 11,7. 11,8. 11,9. B22 lubang. 12,0. 12,1. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. 12,7. 12,8. B23 lubang.
24,9. B24 longsoran bahu kiri kiri 13,2 patok A13 13,282 13,4 B25 penurunan B26 lubang sekarang aja Ben iya B27 lubang B13,7. Apa kalau lihat di video nanti kita menghindar lagi ini. Karena marah. Tanda ini pak? Iya. B28. Rigid. Oh rigid ini pak? Iya. Rigid. Iya. Rigid. Pakai D. 13,9. Iya. B29. Ya. B30 14,0 14,1 14,2 14,3 14,4 14,6 B31 Allah. Kita dihindari. Sampai di situ itu. Batas ini 14,7. Ambles. 14,8. 14,9 B32 16 penurunan 15,0 B33 15,1 B34 lubang 15,2 B35 15,3 15,4 B36 jembatan gabung dan lubangnya itu. Lima belas koma tujuh
15,8. B37, pekerjaan jalan. Jembatan. B38. 16,0. Jalan berlubang. B39. Berhenti, kondisi rusak ringan. B40 si under speed rusak ringan. Pekerja jalan yang bahu. Oh, bahu pengecoran bahu. B41 pekerjaan jalan. B42 lubang. B43 B43 lubang. Sambung siapa? 16,4 16,5 B44 jalan bergelombang. 16,6 16,7 16,8 16,9 17,0 B45 penurunan. 17,1 17,2 17,3 17,4 B46 jembatan. 17,5 17,6 17,7 17,8 17,9 18,0 18,1 18,2 patok. Di A14 18,277 18,3 18,4
4,5, standby pak. Standby. B47. Delapan belas koma enam B48 jembatan. Kolono. Delapan belas koma tujuh. B49 akhir rigid. Delapan belas koma lapan. Sembilan belas koma sembilan, sembilan belas koma nol, sembilan belas koma satu, sembilan belas koma dua. 19,3 Katok. Katok. A15 19,383 19,4 19,5 19,6 19,7 B50 lubang. B51 jembatan. 19,8 B52 lubang. 19,9 20,0 20,1 20,2 20,3 Katok. 20,402 20,4 20,5 aduh katoknya katok lama. 20,6 20,7 20,8 20,9 21,0 B53 jembatan. Bahu mulai. 21,1 21,2 21,3 21,4 21,5 21,6 21,7 B58 jembatan. Dengan underspeed di situ ano taruh kondisi sedang. 21,8
21,9. Dopo il 2,1. Dopo il 2,2. Dopo il 2,3. Dopo il 2,4. Dopo il 2,5. Dopo il 2,6. Dopo il 2,7. B5,5. Dopo il 2,8. Dopo il 2,9. Dopo il 3,9. Dopo il 3,1. Dopo 3,2, beh, dimoram, aspettate. Dopo 3,3. Dopo 3,4. Beh, 5,7, jembatan. Dopo 3,5. Dopo 3,6. Dopo 3,7. Dopo 3,8. Beh, 5,8 jembatan. Dopo 3,9. Dopo 4,0. Dua 4,1. B5,9. Under speed jembatan. Bang kiri 1. Dua 4,2. Dua 4,3. Dua 4,4. B60. Awal jalan alternatif. Dua jembatan ini, Pak. Satu. Ini satu. B61. Bangkele 2. Ini satu. Dua 4,5. B62. Bangkele 3. B63, akhir jalan alternatif. 24,7. 24,8. 24,9.
25,0. Dua lima koma tiga. Dua lima koma empat. Dua lima koma lima. Dua lima koma enam. Dua lima koma tujuh. Dua lima koma lapan. Dua lima koma sembilan. Dua enam koma nol. Dua enam koma satu. Dua enam koma dua. Dua enam koma tiga. Dua enam koma empat. Dua enam koma lima. Dua enam koma enam. Dua enam koma tujuh. Dua enam koma lapan. Dua enam koma sembilan. Dua tujuh koma nol. Dua tujuh koma satu. Dua tujuh koma dua. B enam empat. Dua tujuh koma tiga. Dua tujuh koma empat. Somai, somai. Bukan somai itu. Dua tujuh koma lima. So Thomas yang kemarin. B enam lima. Dua tujuh koma enam. Yang itu tidak bengkak tidur dia di kancingnya bang. Dua tujuh koma tujuh. Dua tujuh koma lapan. Dua tujuh koma sembilan. Kalau mata. Dua lapan koma nol. Ya pasti yang besar itu dua. Yang kecil-kecil saya lihat lima. Tidak betul ini mas. Dua lapan koma satu. Yang kecil-kecil saya lihat seribu itu. Oh berarti ini sudah mau lebih dari harga 10.000 ini. 28,2. Masa tidak. Sudah kenyang. 28,3. Dua lapan koma empat. Dua lapan koma lima. Dua lapan koma enam. Pakai terik dia baju. Oh bisa. Bisa berapa-berapa punya harga. Dua lapan koma tujuh. Teriknya baju kecepatan. Yang buat kali orang mau beli. B66.
28,8. Dua 29,3 29,4 29,5 29,6 29,7 29,8 29,9 20,0 30,1 30,2 B67 jembatan 30,3 30,4 30,5 B68 30,7 30,8 30,9 31,0 31,1 B69 jembatan B70 lubang 31,3 31,4 jembatan B71 jembatan 72 lubang 31,7 31,8 31,9 32,0 32,1 32,2 32,3
32,4. Tiga dua koma lima. Tiga dua koma enam. B73. Tiga dua koma tujuh. Tiga dua koma lapan. Tiga dua koma sembilan. Tiga tiga koma nol. Tiga tiga koma satu. Di 74. Tiga tiga koma dua. Tiga tiga koma tiga. Tiga tiga koma empat. Tiga tiga koma lima. B75. Tiga tiga koma enam. Tiga tiga koma tujuh. Tiga tiga koma lapan. Tiga tiga koma sembilan. Tiga empat koma nol. Tiga empat koma satu. Tiga empat koma dua. Tiga empat koma tiga. Tiga empat koma empat. Tiga empat koma lima. B76. Awal jalan alternatif. B77 jembatan. 34,6. 34,7. 34,8. 34,9. 35,0. 35,1. 35,2. 35,3 B78. Tiga lima koma empat. B79 under speed, kondisi sedang. 35,5.
35 ako maanam. Tiga lima koma lapan. Tiga lima koma sembilan. Tiga enam koma nol. Tiga enam koma satu. Tiga enam koma dua. Tiga enam koma tiga. Tiga enam koma empat. Tiga enam koma lima. Tiga enam koma enam. Tiga enam koma tujuh. 280. Tiga enam koma lapan. Tiga enam koma sembilan. Tiga tujuh koma nol. Tiga tujuh koma satu. Tiga tujuh koma dua. Tiga tujuh koma tiga. Tiga tujuh koma empat. Tiga tujuh koma lima. Tiga tujuh koma enam. Tiga tujuh koma tujuh. Tiga tujuh koma lapan. Tiga tujuh koma sembilan. Tiga lapan koma nol. Tiga lapan koma satu. Tiga lapan koma dua. Tiga lapan koma tiga. Tiga lapan koma empat. Tiga lapan koma lima. Tiga lapan koma enam. Tiga lapan koma tujuh. Berapa kilo ini, Pak? Empat puluh. Tiga lapan koma lapan. B lapan satu. Tiga lapan koma sembilan. Tiga sembilan koma nol. Tiga sembilan koma satu. Tiga sembilan koma dua.
39,3.39,9. 39,8. 39,9. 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